الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحل العقلة من لساني وقولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إن شئت سهلا Rabbi yassir wa la tu'assir wa atmim bil khair al-amama. Pasal 57 eh. Ya. Hubungan Islam dan iman. Jadi Islam dengan iman ni iman ni ada kaitan. Dia ada hubungan antara satu dengan yang lain. Maknanya tidak terpisah antara iman dan juga Islam. والاسلام هو التسليم والانقياد لأوامر الله تعالى فمن طريق اللغة فرق بين الاسلام والايمان ولكن لا يكون ايمانا بلا اسلام ولا يوجد اسلام بلا ايمان وهما كالظهر مع البطن والدين ismun waqi'un 'ala al-iman wal islami wal syara'i kulliha Islam ialah penyerahan dan kepatuhan kepada perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala Secara bahasanya maknanya di sudut lughah di sudut bahasa adalah perbezaan antara iman dan Islam Antara iman dan Islam tetapi tidak mungkin ada iman tanpa Islam dan tidak mungkin ada Islam tanpa iman. Kedua-duanya itu seperti belakang dan perut, isi dan kulit. Din, agama, istilah yang menepati iman, Islam dan syariat kesemuanya. Jadi memanglah kalau tengok di sudut bahasa dia ada beza tetapi tidak boleh berpisah di antara satu sama lain macam Islam bermakna al-istislam al-inqiyadu Islam dengan makna menyerah diri dengan makna patuh Bila kita Islam maka kita telah menyerah diri kepada Allah Bila kita telah menyerah diri kepada Allah kita telah menjadi tawanan-tawanan Allah Bila kita telah menjadi tawanan Allah tak boleh bangkanglah tak boleh petikai apa yang diperintahkan apa yang dilarang tak boleh bangkang tak boleh petikai sebab kita telah menjadi tawanan Allah kita telah menyerah diri kepada Allah. Nabi Ibrahim alaihi salam berdoa kepada Allah, "Rabbana waj'alna muslimain lak wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim." Ya Allah ya Tuhan kami, jadilah kami berdua, siapa dia? Ibrahim dan juga Ismail. Kedua-dua kami orang yang menyerah diri. Maksudnya bila serah, tak boleh bangkang lah Kalau masih ada petikaian Bangkangan Maka tak serah Kita serah sesuatu kepada orang Tapi masih lagi nak letak syarat ha, Nak letak syarat Maka tak serah betul-betul lah Serah ni jangan letak syarat Bahawa maknanya serah secara mutlak Nabi Ibrahim dan juga Ismail menyerah diri kepada Allah dan berdoa supaya mereka dijadikan orang yang sentiasa menyerah diri itu dengan itu makna Islam Islam dengan makna menjerah diri sebab tu di dalam isu ataupun kisah dan juga sirah ketika nabi Ibrahim nak sembelih nabi Ismail nabi Ismail anak dia falamma aslama watallahul jabin apabila kedua-duanya telah menyerah diri dan membaringkan anaknya di sebelah a uh, maknanya sisinya untuk disembelih bila sembelih dia tak macam tu kan mesti dibaringkan di sebelah sisi sama sebelah kanan ataupun sebelah kiri macam kita sembelih lembu kambing ha, saya dua lagi nak sembelih kambing kan kita sudah bukan macam tu biasanya tapi biasanya dibaringkan ketika nabi Ibrahim nak sembelih anaknya dia serah diri kepada Allah nak jadi apa jadi eh ini perintah Allah ni perintah Allah anak dia mati kan luka kan putus tengkuk putus urat aku serah sebab Allah taklah suruh Sanggup mengorbankan anak dia kerana perintah Allah Nabi Ismail pula serah diri Serah diri kepada Allah dan serah tengkuk kepada ayah dia Islam lah tu Jadi Islam dengan makna menyerah diri oh, Sebab tu bukan senang Masuk Islam tu senang mengucap dua kelima syahadah Dikira Islam lah Seseorang yang lahir Daripada kedua ibu bapa yang beragama Islam Islam lah dia tapi betul tak menyerah diri betul-betul kepada Allah? Kita dah jadi tawanan-tawanan Allah. Betul ke kita serah diri kepada Allah? Kalau betul, tak boleh bangkang apa yang Allah Ta'ala suruh. Hak lah larang pun, jangan kita bangkang. Ikut saja sami'na wa ta'na. Ta Itu makna Islam. Iman maknanya kepercayaan. Di sudut bahasa, nampak adalah perbezaan. Di sudut hakikatnya, iman dengan Islam tak boleh bercerai tangga. Macam Abu Hanifah kata, belakang dengan perut. Ada tak orang ada belakang saja perut tak ada? Perut saja. Tapi belakang tak ada. oh, perut bulan puasa makan apa dia buka puasa. Morel lagi lepas lepas apa dia tarawih. oh, perut je nampak mencik. Ha? dengan nasi ayamnya, kambing, beriani kambingnya. Perut dia, belakang tak ada. Hi, hebat orang ni. Boleh tak pisah perut dengan belakang? Belakang mana lain? Duduk di belakanglah belakang tu perut duduk di depan patunon. Makna memang berbeza Tapi boleh pisah tak? Lah? Tak boleh Jadi itulah Kedudukan antara Iman dan juga Islam Huraian Maksud Islam ialah penyerahan diri kepada Allah SWT Dan kepatuhan kepada perintah-perintahnya Tanpa ada sedikit pun penolakan terhadapnya Tak ada sikit pun tolak Semua yang Allah Taala suruh dan larang ni tak boleh ditolak Diterima keseluruhannya Ya ayyuhallazina amanu dukhulu fis-sil mikafa wa la tattabi'u khutuwati syaithan innahu lakum aduwwum wa mubin. Wahai orang yang orang yang beriman, masuklah kamu kepada ajaran Islam itu keseluruhannya. Tak boleh kita tebuk-tebuk, pilih-pilih. Ha, itu barulah makna penyerahan yang hakiki. Maksudnya Islam penyerahan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kepatuhan kepada perintah-perintahnya tanpa ada sedikit pun penolakan terhadapnya wa ma kana lil mu'minin wa la mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran ay yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may yusillaha wa faqad dan tidaklah harus tidak harus maknanya tidak boleh ha? tidak harus tidak boleh bagi orang-orang yang beriman lelaki dan perempuan Apabila Allah dan Rasulnya menetapkan keputusan mengenai sesuatu perkara, sesuatu perintah, sesuatu hukum. Tidak harus mereka mempunyai hak memilih. Ah, Allah Ta'ala kata haram, dia kata halal. Allah Ta'ala kata halal, dia kata haram. Dia pilih yang lain. Allah Ta'ala dah tetap sesuatu hukum, dia pilih hukum lain. Mempunyai hak memilih ketetapan sendiri mengenai urusan mereka. Dan sesiapa yang dan sesiapa yang tidak taat kepada hukum Allah dan rasulnya Maka sesungguhnya ia telah sesat dengan kesesatan yang jelas Nyata Tak taat maka hukum dia sesat Sesat terbahagi kepada dua Pertamanya kesesatan yang membawa kepada kekufuran Sesat boleh jadi kapi Contohnya orang yang mempelajari ajaran-ajaran sesat sehingga ajaran yang dianuti yang dipelajari itu membawa kepada penyengutuan kepada Allah membawa kepada kesyirikan di sudut iktiqat dia di sudut amalan dia perbuatan dia membawa kepada penyengutuan kepada Allah maka sesat macam ni keluar, daripada Islam kharaja minan millah terkeluar daripada Islam satu lagi sesat tak terkeluar daripada Islam orang yang buat maksiat sesat buat maksiat dia menurut arak, judi, zina, sesat ditinggal semayang puasa sesat sebab apa wa may yasillaha wa rasulahu barang siapa yang derhaka asi maknanya maksiat siapa-siapa yang derhaka kepada Allah dan rasulnya faqad dhalla dhalalan mubina sesungguhnya dia berada di dalam kesesatan yang nyata ha sesat tinggal ibadat sesat dia langgar larangan Allah Taala sesat tetapi kesesatan dalam yang bentuk yang kedua dia tidak keluar daripada Islam dia tinggal semayang dia kata sembahyang tu masih wajib, puasa wajib cuma dia malas. Ramai juga orang tak puasa kan bulan puasa ni. Dia Islam, tapi dia tak terkeluarlah daripada Islam, dia tahu tinggal puasa berdosa haram. Tinggal sembahyang berdosa haram. Dia tahu, dia tidak menghalalkan perkara yang diharamkan oleh Allah dan tidak mengharamkan perkara yang dihalal oleh Allah. Ha, kalau dia itu dia punya etikot maka dia sesat tapi tidak terkeluar daripada Islam. Maksud Islam penyerahan diri kepada Allah. Okey. Begitu juga di dalam ayat fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuku fi ma sadara bainhum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa Maka demi Tuhanku wahai Muhammad mereka tidak disifatkan beriman sehingga mereka menjadikan engkau hakim hakim Rasulullah buat keputusan terima ah ha, jangan membangkang dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka. Perselisihan bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah daripada Mekah ke Madinah dan Rasulullah menjadi ketua negara. Dia juga adalah hakim selain daripada khalifah. Selain daripada ketua peperangan, Rasulullah juga hakim di dalam memutuskan sesuatu perbalahan krisis yang berlaku di negara Madinah yang dilakukan oleh rakyat-rakyat yang mendiami negara Madinah. Sama ada orang Islam Yahudi ataupun orang musyrikin. Apa-apa perselisihan mesti dirujuk kepada Rasulullah. Perlembagaan Madinah menulis, "Ma makhtalaftum fi syai'in famarudduhu ila Allah wa ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Apa-apa yang perselisihan yang berlaku daripada kalangan rakyat Madinah ini hendaklah dirujuk kepada Allah dan kepada Rasul. Jadi keputusan Allah dan keputusan Rasul muktamad. Bila ada keputusan Allah dari Quran dan keputusan Nabi daripada hadis tidak ada ruang untuk mereka pertikaikan. Mereka memilih suatu keputusan yang lain peraturan dan undang-undang yang lain. jadi datangnya ayat-ayat macam ni adalah nak menerangkan keputusan Rasul itu wajib ditaati, dipatuhi. ...menurut Syekh Ibn Abi Is adalah wajib. Ha, Okey? Jemaah tadi kita tak habis lagi kan? Sehingga menjadikan engkau hakim dalam mana-mana perselisihan yang timbul di antara mereka. Kemudian mereka, mereka pula tidak terasa di hati mereka sesuatu keberatan daripada apa yang telah engkau hukumkan. Ha, itu yang kita selalu sebut, bukan terima mulut je. Kena mengiyakan dia dalam hati penerimaan di sudut lisan mereka akur mereka akur mereka terima keputusan Rasulullah bukan sakat itu hati pun terima kalau orang munafik dia terima zahir hati dia tak terima orang beriman zahir maknanya di sudut lisan dia terima di sudut hati pun dia terima kalau kita tengok di dalam uh, ayat tersebut summa la yajidu fi anfusim harajan Kemudian mereka tidak mendapati di dalam hati mereka Di dalam diri mereka kesempitan Sebab apa jadi sempit? Sebab tak terima Tak terima dalam hati Mulut terima, hati tak terima jadi sempit eh? Orang yang terima sampai, dari, sampai daripada mulut sehingga ke hati Hati dia lapang, tak ada rasa susah Hati dia tenang, terima hukum Allah Ta'ala ni tak ada rasa tertekan tak ada rasa sempit hati di dalam mematuhi perintah Allah menurut Syekh Ibnu Abi Is adalah wajib menyerah diri dengan sepenuhnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan patuh kepada perintahnya dan menerima khabar beritanya dengan dengan pembenaran tanpa penolakannya dengan khayalan yang batil yang didakwa sebagai logik ataupun menimbulkan syubhah atau keraguan terhadapnya atau melebihkan pendapat tokoh berbanding dengan hadis baginda oh, melebihkan orang lain orang oh, tokoh orang ni hebat alim wali karamah lebih melebihi melebihi daripada Rasulullah tak boleh keputusan Rasulullah muktamad kan melebihkan imam-imam yang empat tak boleh mesti Rasulullah duduk di atas pendapat orang ataupun mana-mana individu tak boleh dilebihkan dengan hadis baginda. Kita wajib mentauhidkan Allah yang mengutuskan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan beribadat kepadanya. Tunduk dalam keadaan penghinaan diri. Ha, bukan kena tunduk je. Dalam waktu yang sama kena rasa diri kita lemah. Diri kita komen, diri kita hina di hadapan Allah. Sebab tu dia suruh tunduk. Di antara nak menjadikan diri kita ni koman lemah rasa hina Allah Ta'ala wajibkan di dalam kita menunaikan fardu semayang kena sujud farqa'u ma'arraka'in rakak bersama dengan wasjud sujudlah dan hampirlah diri kamu kepada Allah suruh sujud anggota zahir kita ni yang paling mulia adalah dai tiba-tiba dai ni sujud tempat yang rendah kalau di zaman Nabi sujud di atas tanah di atas pasir rasa koman rasa hina di hadapan Allah sebab tu iblis tak nak sujud takut dia jadi hina khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin kau jadikan aku daripada api kau jadikan adam daripada tanah api lebih mulia Mana layak apa barang nak tunjuk kepada bangsa yang dijadikan daripada tanah aku daripada api ha tengok abaw wastakbara vaka kafirin enggan dan takabur dia termasuk daripada kalangan orang kafir jadi nak bagi rasa komen kepada Allah Ta'ala kena banyak sujud. Bikas serati sujud. Banyak sujud ni dengan maksud apa? Banyaknya semayang. Ha? Banyaknya? Banyaknya semayang. Inabah dan tawakal kepadanya. Apa makna inabah? Siapa tahu? Mana inabah? Wa anibu ila wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Kembalilah kamu kepada Tuhanmu dan serah dirilah kepadanya. Anibu maknanya kembali. Kalau kita buat dosa, kita telah lari, kita telah jauh, telah menjauhkan diri kepada Allah. Bila kita dah buat dosa, kemungkaran, maksiat dia kena Allah Ta'ala perintahkan, kembali balik. Ada ayat-ayat Quran di antaranya selain daripada wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu fafir fafiru ila Allah. Larilah kamu menuju Allah dah kita jauh daripada Allah buat maksiat makin jauh makin jauh makin jauh makin jauh bila buat maksiat seseorang tu satu maksiat yang dia buat jauh dengan hidayah petunjuk Allah dia buat lagi jauh lagi buat lagi jauh lagi begitulah seterusnya jadi Allah Taala sebut dalam Al-Quran bila dah buat maksiat kembali kepada Allah wa anibu ila rabbikum kembalilah kamu kepada Tuhan kamu wa aslimu lahu serah diri kepadanya min qabli an ya'tiyakumul azab sebelum datangnya azab daripada Allah kemudian kamu tidak ditolong bila kita buat maksiat penyebab kepada mengundang azab Allah mengundang kemurkaan Allah mengundang bencana yang didatangkan oleh Allah kadang-kadang Allah Ta'ala kadang-kadang Allah Ta'ala melakukan gegaran apa dia kemusnahan ribut taufan dan sebagainya kadang-kadang dengan sebab maksiat yang kita lakukan kita tak kembali kepada Allah. Jadi bila buat maksiat ni Allah taklah suruh serah diri. Ha, Allah taklah suruh kembali balik dah kita jauh dah lari. Dah sesat jauh dah. Sebagaimana yang kita sebutkan tadi selain daripada perbuatan syirik yang menyebabkan kafir sesat, hak buat maksiat tak kafir lagi pun, sesat. dia sesat. Maknanya dia dah jauh dengan Allah Taala suruh pergi bertemu dengan Allah. Wataqofu fitnatan la tusibanallazi nadzalumu minkum khawasah wa alamu anna Allah shadidul iqab Takutlah kamu satu musibah satu fitnah satu bencana yang akan didatangkan oleh Allah dengan sebab kesedaiman kedosaan yang kita buat. Ha jadi kesimpulannya bala musibah kadang-kadang dengan sebab dosa yang kita lakukan. Inabah wahdahu harus kembali kepada Allah balik dan tawakal kepadanya berserah diri kepada Allah. Banyak ayat-ayat kan Ya Allah Subhanahu wa taala wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun kepada Allah bertawakal maknanya berserah diri oleh orang-orang yang beriman. Serah diri kepada Allah apa nak jadi pun serah Allah Taala yang buat keputusan. Allah Taala bagi baik buruk terhadap kita, kita doa kebaikan tiba-tiba Allah Taala bagi sebaliknya. Kita minta senang sihat keselesaan Allah Taala bagi sebaliknya. Tawakal kepada Allah. Itu keputusan Allah yang kita tak tahu apa sebab jadi macam tu. Di sana ada hikmah perkara yang tersirat di sisi Allah yang kita tak nampak di sudut zahir. Ha ni peranan tawakal ni penting. Selain daripada tawakal di dalam masalah rezeki yang kita sebut semalam. Ha. La tawakkaltum. Ha. Apabila kamu telah bertawakal. La tawakkaltum 'ala Allah hiqqo tawakkuli. Sekiranya kamu bertawakal kepada Allah dengan sebenar-benar tawakal la ruziktum kama ruzikat tayru diberi rezeki kepada kamu sebagaimana diberi rezeki burung. Burung ini digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam binatang yang sangat menyerah diri kepada Allah. Penyerahan diri kepada Allah itulah bila menyerah diri untuk Allah Taala buat keputusan disebut sebagai tawakal. Serah diri untuk tunduk kepada Allah terhadap perintah-perintah dipanggil Islam. Dipanggil Islam maknanya menyerah diri. Serah diri dengan maksud Allah Ta'ala yang menentukan keputusan Itu dipanggil tawakal Demikian halnya wajib kepada kita berhukum dengan keputusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diutuskan oleh Allah kepada kita. Dalam hadis Jibril yang panjang, iman, Islam dan ihsan disebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Itulah Jibril, beliau datang untuk mengajar kepada manusia agama mereka." Hakikat ini dihimpunkan oleh firman Allah di dalam firman-Nya. Allah yang kita dalam ulama-ulama hadis panggil hadis suci Jibril kan. Adalah hadis mata arba'in, hadis 40 ada kan. Pelajar-pelajar apa yang tu? Yang sedino Allah kata, "Ya ta'ala a'alaina rajulun." Telah muncul kepada kami seorang lelaki. Bainana lah nahnu julusun 'inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ketika kami berada di dalam satu majlis bersama Rasulullah tiba-tiba muncul seorang lelaki la ya'rifuhu minna ahadun siapa pun tak kenal daripada kalangan kami. Pakai pakaian yang serba putih, rambut yang sangat hitam. Lalu dia menghampiri Nabi melagakan fa asnada rukbatayhi ila rukbatayh dia menyandarkan lututnya kepada lutut Nabi wa wada'a kafaihi ila fakhizaih ala fakhizaih dia letakkan kedua tangannya atas paha nabi panjang hadis tu kan cuma nak cerita yang hujung tu di hujung hadis itu Saidina Umar tanya tak berapa tak berapa lama selepas peristiwa itu Rasulullah tanya Saidina Umar ya Umar ata dari manisail wahai Umar kamu tahu tak siapa yang tanya soalan aku orang yang datang dalam majlis siapa pun tak kenal kamu tahu tak siapa tu? Allah wa rasuluhu a'lam Sebenarnya umar kata Allah dan rasul saja yang lebih mengetahui siapa lelaki itu. Kalau orang biasa-biasa mengaji di dalam majlis rasulullah, dalam tekir rasulullah, sahabat mesti kenal Sahabat ni kalau kata ada 20 orang, 20 orang kenal, 100 orang, satu orang, orang kenal Kita ni tak ambil berat orang mengaji kan, datang dari Bukit Gantang ke, Taiping ke Datang dari Ipoh ke, kita tak ada ta'aruf, salah tu Kadang-kadang 2-3 tahun dah duduk mengaji tempat yang sama tapi tak kenal ke, tak tahu siapa dia ni, tak nampak dalam majlis mengajian. Tak pernah ta'aruf, tak betul tu Di sudut Islam kita kena ta'aruf Rasulullah ni semua dia kenal sahabat-sahabat dia Para sahabat pun dia kenal di antara satu sama lain Tapi Sayyidina Omar kata salah seorang pun Daripada kami siapa pun tak kenal dia Lelaki ni Nak kenal pun dia bukan orang Dia bukan orang Sebab tu Rasulullah kata Fa'innahu Jibril Ja'akun liyu'allimakum dinakum Jibril ha, Jibril bukan orang macam mana kami nak kenal Hari tu baru kami nampak datang kepada kamu untuk mengajar selok belok agama kamu. Sebab tu dalam permulaan hadis itu dia kata ittala'a alaina rajulun. Selain Umar tak sebut jaa jaana jaana atau jaa ilaina rajulun. Dia kata ittala'a alaina telah muncul kepada kami seorang lelaki. Malaikat ya, memang lelaki bukan perempuan. Sebab dia, apa dia tak kata jaa atau Atta ata datang kepada kami seorang lelaki sebab jaa ata ini maknanya manusia kalau ittala'a sebab malaikat daripada cahaya ittala'ati syamsu telah muncullah oleh cahaya kalau cahaya matahari kita kata kita guna perkataan apa orang wajib bahasa Arab ni pelajar cahaya matahari dia, dia guna perkataan apa jaa ke ata ke apa ittala'a telah terbit kepada kami matahari cahaya matahari dia tak kata jaa ah. saya bila mengaji hadis ni saya terpegun bagaimana guru-guru saya menghuraikan di sudut sebab apa dia tak kata jaa ah, ataupun atar sebab sesuai dengan jaa ah, atar ni adalah untuk manusia malaikat bukan manusia oh dah okay. ni orang bahasa orang kata mengaji menyakut menyakut dalam mengaji ni rasa kenapa nampak faham kemai cara dia hura itu kemai kenapa pula Malaikat tak Dua tangan dia atas Rasulullah Mengaji ni kena tumpu Bukan boleh main sana cocok kawan Ketawa, bersembang Kena tumpu Malaikat nak bagi satu simbolik Satu kiasan Mengaji ni kena tumpu Apa yang Rasulullah cakap tu dia bagi perhatian Tu cara mengaji Bukan main baru boleh dapat ilmu Lepas tu kena dekat Ha ah, ni setengah mencik kan eh? Surah Oh nu. Keliling dinding tu Penuh orang orang Depan kosong. Di belakang tu orang. Sebab tu ada satu isu. Ada dalam majlis satu majlis pengajian tu ada orang. Ada pihak kata tak ada orang. Dia cakap seorang-seorang depan kamera. Padahal ada duduk kuruh dinding tu. <laughs> ada. Jadi kita jangan kan jadi macam tu. Maksudnya duduk rapat. Malaikat ajar manusia ini bila mengaji kena duduk rapat. Kenapa rambut digambarkan dalam hadis tu malaikat rambut hitam Maknanya nak pulung betul-betul ilmu -betul ni ketika ketika rambut hitam. Apa maksud ketika rambut hitam? Ketika masih muda. Macam kau ni masih muda lagi. Rambut satu helai pun tak ada yang putih kan? Pulung lah. Masa tua jadi tua macam kami semua putih ni tak ingat lah. Tak ingat kita apa pun pun tak ingat. Hak lama-lama boleh lupa. Hak apa hak baru susah nak ingat. Hak lama kita apa dulu lupa dah tua. Atas bawah putih eh. Kan? Atas bawah semua putih. Maknanya atas putih Rambut kita, janggut kita pun putih. Jadi masa tu kita banyak lupa. Jadi adik-adik anak-anak yang duduk belajar di sini kena pulun lah. Sementara apa dia rambut masih hitam, janggut pun tak ada lagi. Jangan tunggu tua baru nak belajar. Tu kadang-kadang dia, dia, tak leh lama kan. Orang-orang tu uzur sebab tu saya bagi tazkirah kalau masjid surau tu. Lepas insya lepas maghrib sampai insya orang azan berhenti. Dia mengatakan cepat benar no, habis. Ya, yeah. kita kesian meraihkan orang-orang yang dah berumur bukan tua, sebut tua dia marah pula maknanya orang yang jenis rambut putih lah uzur yang jenis pencing-pencing kan supaya dia melibatkan diri juga di dalam pengajian walaupun sebentar jadi anak pulung betul-betul ni masa muda nak membaca, nak mengkaji dah tua-tua dia adi, didatangi dengan berbagai-bagai urusan berbagai-bagai kesibukan kadang-kadang tak, kadang -kadang tak sempat nak baca kitab tak sempat kita nak membuat satu kajian kita nak menghafal pelajaran pelajaran yang kita pelajari jadi masa kita rugi jadi ambil peluang ha, ketika muda ini dan ketika sehat wa may ya'mal minas salihati min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun fa ulai ka al jannata wa la yuzlamuna naqira wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun wattaba'a millata ibrahim hanifan dan sesiapa yang mengerjakan amal soleh Dari lelaki ataupun perempuan Sedang ia beriman Maka mereka itu akan masuk syurga Dan mereka pula tidak akan dianaya Ataupun dikurangkan balasannya Sedikit pun Dan tidak ada yang lebih baik Ugamanya Daripada orang yang menyerah diri kepada Allah Dengan ikhlas sedang ia berusaha mengejarkan kebaikan dan ia pula mengikuti agama Nabi Ibrahim yang lurus yang tetap di atas dasar tauhid dan kerana itulah Allah menjadikan Nabi Ibrahim kesayangannya kesayangan tu apa dia khalilullah kekasih Allah bagaimana Allah dikenali Allah Ta'ala ni wajib dikenali oleh manusia wajib wajib ni mesti ya, tak kenal dosa bahkan kalau tak kenal Allah Ta'ala ni bukan sahaja membawa kepada dosa membawa kepada kufur dia tidak beriman sebab tak kenal Allah sebab tu dalam kitab-kitab akidah Disebut sebut awaludin ma'rufatullah dalam matan zubat dia sebut apa awalu wajibin alal insani ma'rifati ilahi bistiqani perkara yang wajib mula-mula bagi manusia mengenal Allah dengan yakin Kenal bukan kenal saja, tapi kenal dengan yakin. Kesimpulannya kita tahu Allah Taala wajib dikenali. Tetapi bagaimana cara nak mengenali Allah? Apakah wasilah untuk mengenali Allah Subhanahu Wa Taala? Na'rifu Allah Ta'ala haqqa ma'rifatih Kama wasafa nafsahu fi kitabihi Bijami'i sifatih kita mengenal Allah dengan sebenarnya, seperti Allah Taala mensifatkannya, mensifatkan, menyebutkannya. Allah Ta'ala sifatnya begini, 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 disebut dalam Al-Qur'an. Ha, kita kena kenal Allah sebagaimana yang disifatkan oleh Allah. Sebagaimana yang disebut oleh Allah Ta'ala sendiri di dalam kitabnya. Tentang dirinya, dalam kitabnya dengan semua sifat. Semua sifat-sifat Allah Ta'ala ini kita nak kenal melalui apa yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Qur'an. Dan yang keduanya apa yang telah dihuraikan oleh Nabi SAW di dalam hadisnya. Maknanya Tanpa kita mempelajari Mana-mana kitab yang berkaitan dengan Tauhid, Akidah, Usuluddin Kita boleh kenal Allah Manusia boleh kenal Allah Padan dengan Quran, padan dengan hadis. Zaman Nabi itu mana ada kita akidah, mana ada kita tauhid. Semua kena Allah Taala ni melalui Quran. Aku Allahu Ahad. Katakan Allah Taala tu isu. Allahus Samad Allah Taala tempat bergantung bukan berhala bukan tokong tempat bergantung. Lam yalid wa lam yulad tidak beranak tidak diperanakkan tak ada anak tak ada ibu. Wa lam yakullahu kufuwan ahad Allah Taala tak setara tak sekufu tak sebanding tak semisal dengan sesuatu. Ha oh, kena Allah Taala. Sebelum ada kitab Fiqhul Akbar Imam Abu Hanifah, sebelum ada kitab Syarah Usul Sunnah Imam Ahmad bin Hanbal, sebelum ada kitab Aqidatun Najin, Risalah Tauhid, ha? kitab faridah kitab apa lagi syarah usul tahqiq kitab apa lagi bab ni al i'tiqad imam baihaqi asma wa sifat tak ada kitab-kitab tu pun orang dah kenal Allah Taala cuma oleh kerana di ujung-ujung ni orang tak mengaji nak kenal Allah ni tak berdasarkan pada Quran. Quran tak faham maksudnya nak fiqah pun dia, dia tak faham daripada Quran. Akidah dia tak ambil daripada Quran, tasawuf dia tak ambil daripada Quran. Ha tu yang jadi payah ha. Kalau dulu dulu-dulu zaman Nabi, para sahabat, tabiin, Quran itu menjadi sukatan pelajaran untuk mereka. Nak kenal Allah Quran. Nak kenal hukum fiqah Quran. Lepas tu tak faham lagi, tak faham lagi melalui syarahnya iaitu hadis hadis-hadis Nabi SAW. Sebab tu kita tak banyak. Sebab rojok kepada sumber yang asal. Mereka kembali kepada sumber yang asal. Dan Allah Ta'ala menyebut, فَإِنْ تَنَزَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّهُ إِلَى اللَّهِ rasul. jika kamu berbeza pendapat antara satu sama lain, kembali kepada Allah dan juga kembali kepada Rasul. Kembali kepada Quran Hadis. Sebab tu tak perlu kitab. Padahal dengan dua kitab ni. Tetapi dah lama kelamaan Generasi selepas generasi Kurung selepas kurung Manusia ni dah berubah Ulama pun tak ramai Sahabat dah meninggal dunia Tabi'in meninggal dunia Orang alim tak ramai Yang boleh menghuraikan Sumber yang asal Quran Hadis Terpaksa kena mengaji juga pendapat-pendapat ulama Tak boleh tolak Pendapat ulama ni pun dia menghuraikan Apa yang ada dalam Quran Hadis Cuma kadang-kadang tu larilah juga. Dia ada unsur andaian dia. Memanglah kita nak faham Quran hadis ni daripada huraian, tafsiran, syarahan para ulama. Tapi kadang-kadang kalau kita tak faham Quran dengan banyak membuat kajian, bacaan bila ada unsur-unsur istihad dia sendiri kita kata hak tu pun Quran juga. Hak tu pun hadis juga. Padahal tu, itu andaian dia, itu pemikiran dia. Itu istihad dia. Jadi bila melibatkan istihad boleh kita terima boleh kita tolak. Ah, bukan kata 100% patuh kena terima. Jadi dia kata nak kenal Allah Taala sebagaimana yang Allah Taala sebut dalam Quran. Di dalam kitab tafsir Ibnu Katsir. Ibnu Katsir di dalam uh, mensyarahkan di dalam mentafsirkan ayat Al-Quran summa stawa ala summa stawa ala al-ash kemudian Allah Ta'ala beristiwa di atas arash lalu di hujung tu dia buat dia kemukakan walaisa kami selihi syait wa huwa sami'ul al alim kita nak sebut istawa banyak kali dah kita bahaskan nak sebut istawa kan nuzul kan yad kan wajah kan Allah Ta'ala tak sama cuma kita sebut sebagaimana yang disebut sebagaimana yang disebut oleh Allah dan juga rasulnya dia kata walal amru kama qala a bahkan urusan itu sebagaimana yang disebut oleh ulama-ulama minhum nu'aim bin, nu bin hamad nu'aim bin hamad al-khazai Syekh buhari sebagaimana yang disebut oleh guru kepada imam buhari qala man syabbaha Allahu bi khalqihi kufrun Barang siapa yang telah mentasyabuhkan menyerupakan Allah dengan baharu dengan makhluk adalah kafir. Wa man jahada ma bihi nafsuhu faqad kafara. siapa yang mentasybihkan Allah dengan makhluk kafir. Dan sebaliknya juga, siapa-siapa yang telah menolak sesuatu yang disifatkan oleh Allah tentang diri dia, dia tolak. Allah Ta'ala kata begini, sifat dia, ditolak. Fakat kafara, dia kafir juga. Pertamanya, menyerupakan Allah dengan makhluk kafir. Yang kedua, menolak sesuatu yang disebut oleh Allah tentang diri dia, kafir juga. Sebab Allah Ta'ala sebut, kamu kamu bangkang. Kamu tolak ayat-ayat Al-Quran. فَلَيْسَ <tul> فِي مَا وَصَفَ اللَّهُ بِهِ نَفْسَهُ وَلَا رَسُولَهُ فِي مَا وَصَفَ اللَّهُ بِهِ نَفْسَهُ وَلَا رَسُولُهُ Tidaklah sesuatu yang disifatkan oleh Allah Ta'ala tentang dirinya dan apa yang disifatkan oleh Rasul Tashbih. Allah Ta'ala kata begini-begini tentang sifat ada tangan, wajah, nuzul, uh, istawa. Tak tajbih lah sebab Allah Ta'ala sendiri yang sebut. Dan rasul sebut, tidaklah tashbih tidaklah dipanggil tajisim, men, men, menjisimkan Allah. Tajisim, musyabihah, mujassimah, mumassilah tak berlaku lah. Sebab Allah Ta'ala sendiri sebut, kita mengambil, kita berpegang, kita beretikat sebagaimana yang disebut oleh Allah dan rasul tentang diri Allah. وليس فيما وصف الله به نفسه ولا رسوله تشبيه فمن أثبت فمن أثبت لله تعالى ما وردت به الآيات الصريحة والأخبار الصحيحة على الوجه الذي يليق بجلال الله ونفى عن الله تعالى القاء النقائص فقد سلك سبيل الهدى Barang siapa yang mengisbatkan, mensabitkan Allah sebagaimana datang daripada Al-Quran dan juga daripada hadis-hadis -hadi yang sahih atas sesuatu yang layak bagi Allah. Istawa yang layak, yad yang yang layak, wajah yang layak. Dan menafikan daripada Allah Ta'ala itu kekurangan. Menafikan Allah Ta'ala itu bersifat dengan kekurangan. Sesungguhnya dia telah melalui jalan yang jalan petunjuk. Ah ha, tu dapat jalan petunjuk Apa yang Allah Taala sebut dalam Quran dan dalam hadis, dipegang. Dia tak dia tak tashbihkan. Menyerupakan Allah dengan baru, dia tak ta'tilkan. Dia tidak menafikan apa yang disebut oleh Allah. Faqad salaka sabilal huda. Sesungguhnya dia telah melalui jalan petunjuk. Pak ni jalan petunjuk eh. Kalau nak dapat jalan petunjuk, kena ikut jalan Quran, jalan hadis. Kita pun doa kepada Allah. Ihdina siratal mustaqim Tunjuklah kami jalan yang lurus ha, Jalan lurus tu jalan yang dibawa oleh Nabi ya. Jalan lain tak lurus Wa anna hadha sirati mustaqiman Fala tatabi'uh Wa anna hadha sirati mustaqiman Fala tatabi'uh Wa la tatabi'uh Subula fatafarraqabikum an sabili Inilah jalanku jalan yang lurus Jalan Nabi jalan lurus Allah Ta'ala akui sendiri Jangan kamu mengikut berbagai-bagai jalan Nanti kamu terpesong daripada kebenaran Jalan Nabi, jalan Quran Kita tentang sifat Allah Sebagaimana yang diberitahu Kita dah belajar banyak kali Sifat Allah Ta'ala ni azali qadim Maknanya sedia Kita ni baharu Bila baharu mana kita pernah tengok Allah Pernah tengok sifat Allah tak tahu kita hanya tahu tentang zat Allah dan sifat Allah melalui cerita, melalui maklumat, melalui pengkhabaran daripada Allah Taala sendiri dan juga rasul. Mana ada jalan lain? Tapi jalan ni yang payah orang nak ikut ni. Bayar dia nak ikut. Dia nak dia nak main. Dia nak ketengahkan akal dia juga. Logik dia juga. Kepala khotak dia juga daripada Quran hadis ni. Tentang Allah. Mana boleh benda macam tu. Mesti ketengahkan Quran hadis lah. Sebab nak kenal Allah. Allah Ta'ala beritahu dalam Quran. Nabi beritahu dalam hadis. Nabi pun tak tahu. Tanpa wahyu. Allah Ta'ala bagi wahyu kepada Nabi. Jadi bagaimana nak kenal Allah? Sebagaimana yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran. Dan disebut oleh Nabi. Wajib mengenal Allah dengan sebenar-benar melalui wahyu yang merupakan punca akidah. Ha, punca akidah daripada Quran. Allah memiliki segala sifat keagungan dan kesempurnaan. Dan maha suci daripada kekurangan dan menyerupai makhluk. Maha suci, suci apa makna? Bersih. Bersih daripada penyerupaan. Seseorang itu hendaklah mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan mempelajari nama-nama dan sifat-sifat Allah yang terkandung di dalam Al-Quran dan juga As-Sunnah. Nak kenal Allah Ta'ala ni di antara kaedahnya, caranya dengan kita mengenali nama-nama Allah. Ha, ni nama-nama Allah tak apa, apa tak lagi nak mengaji. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Bagi Allah Taala itu nama yang indah-indah. Untuk memperkenankan sesuatu, sesuatu doa hendaklah disertakan sebahagian daripada nama-nama Allah di dalam doa. Nama Allah Subhanahu Wa Taala yang sempat dikaji oleh para ulama 99 dalam Quran. Ar-Rahman semua sampai habis yang kita baca Asmaul Husna kan nas'aluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar rahim al-malikul quddus as-salamul mu'minul mu'minul azizul jabbar mutakabbir sampai habis 99 tu nak kena Allah Taala kena belajar belajar as asmaul husna baru boleh kena ha, jadi itu adalah salah salah satu cara mengenal Allah Taala Nama Allah Ta'ala itu juga merupakan sifat Ar-Rahman Nama Allah yang Rahman. Ar-Rahim. Nama yang Rahim. Nama itu juga adalah sifat Allah. Sifat pemurah. Sifat penyayang. Nama dia. Nama juga adalah merupakan sifat bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Tidak ada yang lebih mengetahui tentang Allah kecuali dirinya sendiri. Apa yang Allah sabitkan kepada dirinya maka hendaklah kita sabitkan. Sabitkan, iya kan. Kita terima. Dan apa yang dinafikan Maka hendaklah kita nafikan. Tidak boleh difikirkan zat Allah dan tidak boleh dikiaskan dengan makhluk-makhluknya. Fala <coughs> tqribun <coughs> lillahi al Jangan kamu bandingkan ataupun perumpamakan Allah dengan sesuatu. Kias Allah zat ataupun sifat Allah dengan sifat baharu. Tak boleh. Kalau macam tu, ha selalu banyak ayat kalau macam tu, kalau begitu sama kalau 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 dia yang buat ayat. Dia susun ayat tu untuk mengatakan kalau kata macam ni, ha, natijahnya kesimpulannya macam ni. Itu andaian. Kalau macam tu Allah Taala macam baharu. Kalau macam tu Allah Taala ni makhluk. Ha kalau kalau tu dia buat ayat. Allah janganlah kamu menyupa, menyerupakan Allah dengan sesuatu. Wala taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. Janganlah kamu kata terhadap Allah sesuatu yang benar yang kamu tak tahu. Ha, kalau kalau tak perlulah. Melalui Al-Quran, manusia dibimbing untuk mengenal Allah. Seorang yang beriman itu sewajarnya merenung bagaimana Allah sendiri memperkenalkan dirinya kepada manusia. Sebagai contoh, perhatikan. Yang pertama dalam ayat yang pertama yang diturunkan iaitu surah Al-Alaq. Yang kedua dalam surah yang awal diturunkan terutamanya surah Al-Fatihah Surah pertama yang diturunkan secara lengkap dan surah pertama dalam mushaf Yang ketiga pada pada penutup ayat setelah pembicaraan sesuatu perkara Allah menyatakan sifat-sifatnya yang agung Yang keempat di hujung ayat-ayat mengandungi doa Surah Al-Fatihah tadi mengandungi doa Dan tempat-tempat seperti ini pasti ditemui dengan jelas sifat-sifat Allah dalam surah Iqra Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq Bacalah dengan nama Tuhanmu yang menjadikan Pertamanya Allah ada nama Yang keduanya khalaq bersifat dengan mencipta Jadi makhluk yang lain yang disembah oleh orang bukan Islam Adakah dia bersifat mencipta? Tidak kan? Tak layak jadi Tuhan dan di dalam surah Fatihah di antara sifat Allah ia kana'budu wa ia kana'stain. Akan engkau kami sembah, akan engkau kami minta pertolongan. Bermula daripada bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Penyayang. Nama dia dan juga sifat dia. Alhamdulillahirabbil alamin. Ha. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam itu menunjukkan tauhid Rububiha Allah, Rabb. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan yang bersifat dengan roh mencipta dan menguruskan alam. Ah itu sebahagian daripada sifat dia. Ar-Rahmanur Rahim yang Maha pengasih lagi penyayang. Semua nama dan juga sifat Allah Taala sampai habis. Ha. Yaumidin, malik Yawmiddin. Malik raja pada hari pembalasan. Sifat dia. Jadi sebab tu sebagaimana yang kita sebutkan tadi padan cukup untuk mengenali Allah dengan Quran. Bahkan iman kita lebih kuat. Lebih mantap. Percaya pertamanya percaya kepada Allah, yang keduanya apa yang diberitahu oleh Allah kita percaya satu peratus. Tapi kalau melalui jalan lain, perantaraan perantaraan lain untuk mengenali Allah kepada Allah Taala pun tak apa nak yakin, kepada Quran pun tak apa nak yakin. Semuanya ditepis, ditapis dengan logik akal. Oh, ah, dia tak boleh pakai ni ayat ni dia tak kata ayat tu tak boleh pakai dia tahu tolak ayat Quran kafe dia tak ayat ni tak boleh faham macam tu ni ayat mutasyabihat ni mutasyabihat ni wajib kita takwil ha. Huh. kita dah terang banyak kali lah puluh kali dah kita terang takwil tak wajib ta ta harus saja sebab itu Ibn Hajar Al al-Asqalani dalam Fatuh Bari jilid yang ke-13 kita baca dah hari tu tak wajib sebab tidak ada dalil daripada hadis Nabi dan juga pegangan sahabat wajib takwil Allah Ta'ala memerintahkan Nabi untuk disampaikan. Dalam penyampaian Nabi, Nabi tak tahu sifat-sifat Allah. Atas jalan sahih dan sahih. Nabi tak ta'wih, sahabat pun tak ta'wih. Jadi wujudnya isu ta'wih ini apabila dah 300 tahun. Penghujung tahun yang ke-300 hijrah dan awal 400 hijrah. Masa tu saya dah banyak-banyak bagi -banyak kali bagi tahu orang Islam pun bertambah batu banyak orang masuk Islam bukan dia masuk dengan diri dia sebagai individu dia masuk dengan pemikiran dia bawa ideologi pemikiran hadut dalam kafir dulu. Oh dia pun tak sembang orang Islam cerita. Hat dia kenal Allah Taala tu macam ni macam ni masa zaman kafir dulu. Jadi ulama terpaksa buat uh, satu kaedah bagaimana nak, nak, nak lawan balik. Tu yang banyak guna hmm. akal tu. Sebab apa nak lawan dengan hujah akal juga. Tapi hujah akal ni dia tak dia tak tak boleh pergi ke mana. Kalau orang pandai cerdik dia akan boleh pintah lagi, boleh pintah lagi. Akal ikut siapa cerdik, ikut siapa cepat. Kalau Quran hadis siapa ada tak siapa pun tak boleh nak lawan. Jadi orang pun tak apa nak kenal selain daripada dah ramai masuk Islam membawa dengan pemikiran ideologi mereka masing-masing. Lepas tu diperintahkan diterjemahkan kitab falsafah di dalam bahasa Arab. Oh, huh, dia jadikan satu sukatan pendidikan pelajaran nak kenal Allah melalui ilmu falsafah. Ha, pegang sampai hari ni. Okay, sampai bermati matian Sampai ke mati dia tak boleh nak pisah. Yang disebut sebagai ilmu kalam tu kan. Dia tak boleh, dia akan lawan. Sebab apa? Sebab tu dia belajar dulu mula-mula. Hukum adat, hukum akal, hukum syarak. Dia kuatkan belajar hukum, hukum akal dan juga hukum adat. Sesuatu yang tak boleh diterima oleh akal, benda tu tak betul, benda tu tak wujud. Sebab akal yang warah tak boleh terima benda tu. Sebab dia kenal Allah melalui akal. Walaupun ada lah sandaran sedikit sedikit ayat-ayat Quran tu. Tetapi lebih mengenangkan akal. Semua ayat Quran ukur dengan akal dulu. Hadis-hadis Nabi ukur dengan akal dulu. Boleh masuk tak boleh masuk? Ha ni yang rosak ni. Ha, jadi nak kenal Allah Ta'ala sebagaimana disebut dalam Quran dan juga sebagaimana yang disebut dalam hadis ibadat kepada Allah. Laisa yaqdiru ahadun an ya'budallaha haqqo ibadatihi kama huwa ahlu kama huwa ahlul lahu walakinahu ya'buduhu bi'amrihi kama amarahu bikitabihi wa sunnati rasulih. Tiada siapa yang mampu beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenarnya sebagaimana yang dia layak. Tetapi hendaklah seorang itu beribadat kepadaNya dengan perintahNya seperti yang diperintahkan di dalam dengan kitabNya dan juga sunah RasulNya Selain daripada mengenal Allah mesti melalui Quran dan Hadis begitu juga cara nak beribadat Orang yang pertama melakukan ibadat ni siapa dia? Siapa yang mula-mula buat ibadat? Daripada kalangan umat Nabi Muhammad eh, kan? daripada kalangan dan nah, umat Nabi Muhammad ni sebelum umat Nabi Muhammad Nabi sendirilah kulhak Nabi dulu-dulu Nabi Adam lah sekarang ni kita bicarakan kita bahaskan tentang kita sebagai umat Nabi Muhammad mula-mula yang buat ibadat adalah Nabi jadi kalau kita nak tahu ibadat kena tengok apa yang Nabi buat tak boleh kita cipta kita reka ibadat sendiri sebab ibadat ini dia bersifat itba' mengikut bukan mencipta bukan mereka jadi kita ni dah senang nak kenal Allah benda dah termaktub dalam Quran hadis. Nak buat ibadat tak payah cari Ya? Tak payah duk fikir kita mesyuarat, muzakarah macam mana nak semayang. Dah ya? terawih ni macam mana nak buat ni. Orang ni bagi cadangan macam ni. Orang ni bagi cadangan macam ni. Tak perlu dah. Sebab benda tu dah ada. Kalau buat semayang, Nabi dah sebut Sadu kamar ra'ai tu usalli. Semayang sebagaimana kamu melihat aku semayang. Ah, ha, Nabi buat ikutnya. Khuzu'ani manasikakum. Pelajarilah kepada daripada aku bagaimana nak melakukan manasik, nak buat haji umrah ni macam mana. Ikut Nabi. Senang lah. Kita tak bukan suruh buat kerja banyak. Dia suruh buat apa yang telah ada. Apa yang telah termaktub dalam Quran dan juga hadis Nabi. Dalam kitab Al-Alim Wal-Muta'alim -Wal Imam Abu Hanifah berkata Ibadat ialah satu nama yang menghimpun Makna ketaatan, keinginan, harapan dan ketakutan serta pengakuan terhadap rububiyah. Ibadat-ibadat itu apa dia? Nama yang merangkumi makna ta'at. Sesuatu ketuaatan yang kita buat, semua dipanggil ibadat. Baca Quran, ta'at. Bersalawat, ta'at. Semayang puasa, ta'at. Bersedekah, ta'at. Apa maksud ta'at? Sesuatu tanda menunjukkan ketundukan kita kepada Allah. Kepada perintah Allah. Itu ibadat mengharapkan harapkan pahala syurga itu ibadat takut takut kepada siksaan takut kepada Allah itu ibadat pengakuan terhadap rububiyah mengimani meyakini Allah Taala bersifat mencipta dan mengurus ini bererti apabila hamba itu taat kepada Allah dalam keadaan beriman maka meresap di dalam dirinya sifat raja berharap raja maknanya harap khauf takut kepada Allah Apabila masuk dalam diri tiga perkara ini sebenarnya dia telah mengabdikan diri dengan ibadat. Ha, ada sifat takut, sifat harap itu ibadat. Seseorang itu tidak dikira sebagai mukmin tanpa sifat rajak dan khauf, tanpa mengharap dan takut. Berapa ramai seorang mukmin takut kepada Allah lebih kuat sedangkan mukmin yang lain kurang takutnya. Demikian juga seorang yang patuh kepada Allah. Ha, Demikian juga seorang yang patuh kepada seseorang selain Allah kerana mengharapkan upah ganjaran darinya ataupun takut terhadap hukuman siksaannya berarti dia telah menghambakan diri kepada orang itu bukan kepada Allah lah jika amalan ketaatan itu semata-mata taat dikatakan sebagai ibadat pasti dikatakan setiap orang yang taat kepada kepada selain Allah dikatakan mengabdikan diri kepadanya bukan kata taat itu semua dipanggil ibadat taat yang dianggap ibadat adalah taat kepada Allah patuh kepada Allah. Kalau taat kepada manusia tak panggil ibadat. Kita mengharapkan manusia tak panggil ibadat. Takut kepada manusia tak dipanggil ibadat. Yang dipanggil ibadat taat kepada Allah, mengharap kepada Allah, takut kepada Allah. Ketidakmampuan manusia dalam mencapai kesempurnaan ibadat dengan selayaknya kerana betapa agungnya Allah dan betapa banyaknya nikmat dan ihsannya. kepada manusia. Hal ini kerana beribadat kepada Allah adalah suatu nikmat agung yang dikurniakan Allah kepada hamba-Nya. Dan nikmat itu tidak dapat dihitung dan dihinggakan. Wa in ta'uddu ni'matullahi la tuhsuha. Dan jika kamu menghitung nikmat Allah yang dilimpahkan kepada kamu, tiadalah kamu akan dapat menghitungnya satu persatu. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Kita dok faham. Kita dok pegang Nikmat-nikmat tu makan minum, pakaian, wang ringgit, kesihatan, umur panjang itu nikmat. Lepas makan dua dah berbuka puasa, alhamdulillah. Tuan baca doa lagi, alhamdulillah at'amana wa saqana ja wa ja'alana minal muslimin. Segala puji bagi Allah yang telah memberi makan dan minum kepada kami dan menjadikan kami sebahagian daripada orang-orang Islam. Biasanya lepas makan, orang sebut Alhamdulillah. Makan minum sebahagian daripada nikmat. Tetapi nikmat yang paling besar bukan yang itu. Nikmat iman dan Islam. Kalau tak jadi Islam, tak jadi iman. Jadi kapir, tak layak masuk syurga. Yang keduanya, nikmat yang besar juga adalah nikmat ibadat. Ha, Tuan-tuan, perasan tak? Nekmat, ibadat satu nikmat. Ibadat kepada Allah satu nikmat yang besar Lebih besar daripada makan minum Umur panjang Wang ringgit Ibadat satu nikmat Sebab apa? Dalam kehidupan manusia ni Hadirin sekalian Dia nak kepada ketenangan Duit banyak pun kalau tak tenang Dia tak selesa kehidupan atas dunia Dia nak ketenangan Manusia ni dia nak tenang jalan wasilah cara nak cari ketenangan ni manusia pilih macam-macam nak nak bagi seronok. Ha ah, kaki masuk pergi disko kelab malam nak tenang ah. Sembang nak bagi ketenangan. Ada orang nak nak tenang dengan berbagai bagai cara, ada orang nak tenang dengan ibadat. Allah Taala kata nak tenang dengan ibadat. Ala bizikrillah tatma'inul qulub. Ketahuilah dengan mengingati Allah, dengan mengingati Allah hati menjadi tenang. Semua manusia nak bahagia, nak tenang. Allah kata tenang dengan ingat Allah. Iaitu dengan ibadat. Kalau tak ada ibadat, macam mana hati kita nak tenang? Sentiasa gelisah hati kita. Itu yang pertama. Yang kedua, bila ada masalah, mesti nak cari Allah dengan berdoa. Doa adalah ibadat. Ad-do'a'u ibadatun. Doa adalah ibadat. Bila ada masalah selain daripada doa, kita semayang banyak semayang wastainu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa al minta tolonglah kamu dengan sabar dan juga semayang sabar tahan o oh, o oh, tahan lapar dah ke tahan kena sabar dalam dalam bulan puasa begitu juga bila ditimpa sesuatu musibah sesuatu bencana sesuatu perkara yang merunsingkan kita sabar tenang tahan ini Allah Ta'ala yang bagi. Allah Ta'ala bagi masalah, Allah Ta'ala juga boleh tarik kita punya masalah. Tujuan masalah yang Allah Ta'ala bagi, nak test keimanan kita, keyakinan kita, hubungan kita dengan Allah. Kalau tidak, kurang berdoa. Kurang zikir, kurang semayang, kurang macam Quran, tak ada masalah, hati tenang. Allah Ta'ala bagi masalah untuk mengikat kita, untuk nak tarik kita supaya ingat kepada Allah. Sabar dan juga semayang. Semayang orang yang ada masalah dengan semayang dengan, dengan orang yang tak ada masalah mesti berbeza. Sebab kita sendiri pernah alami. Kita pun banyak masalah. Ketika hati senang, tenang kan, tak ada masalah semayang pun kita buat biasa je, lebih kurang je. Berdoa pun buat cincai, tak bersungguh, nak cepat-cepat habis. Tapi berbeza bila Allah Ta'ala bagi masalah kat kita. Semayang tu lambat nak habis. Nak bagi salam tu rasa nak putuskan diri kita dengan dengan semayang itu jadi rasa sayang nak putuskan kita ibadat kita dengan Allah melalui semayang itu nak putuskan semayang itu bila semayang kita telah terputus ibadat kita melalui semayang dah terputus kita doa kita dengan Allah di dalam semayang di luar semayang boleh lagi kita berdoa rasa semayang tu rasa nak lama ya. satu rukun kepada satu rukun lambat je kita berdoa oh, tidak nak cepat berdoa pun dengan penuh khusyuk tawaduk kepada Allah Taala jadi Allah Taala nak bagi tenang tu dia suruh kita buat ibadat ibadat adalah merupakan satu nikmat jangan rasa sesuatu membebankan ha kalau membebankan tidak Islam lagi lah tidak menyerah sepenuhnya kepada Allah Bersyukurlah Allah Ta'ala jadikan semayang, puasa, zakat, haji, zikir. Baca Quran tu satu ibadat. Baca Quran ni tenang. Kita semayang tenang, berpuasa tenang, berselawat tenang. Jadi ibadat adalah nikmat. Hasil daripada nikmat itu sebahagian daripada bentuk nikmat ketenangan. Ketenangan di dalam meneruskan kehidupan sebagai hamba Allah Taala sebelum mati. Lagi kuat ibadat lagi tenang. Banyak bulan puasa ni juga sahabat-sahabat kita pergi ke Mekah kan, buat umrah kan. Oh, hmm, ada yang sebulan, ada dua minggu. Seminggu. Duduk depan Kaabah tu tenang. Walaupun ramai orang tu. Lalu duduk tawah ke? Tak apa. Kadang-kadang masa rokok tu kena jejak. Kena sepak dengan warak. Tak apa. Tenang hati. Duduk etikah dalam masjidul haram, masjid Nabawi tenang. Ibadat ni nikmat semuanya. Walaupun habis duit ribu-ribu pergi ke Mekah. Tak apa. Sebab dia memperoleh ketenangan. Kadang-kadang duduk Malaysia ni tak tenang. Banyak urusan harian, urusan-urusan tertentu yang terpaksa diselesaikan. Pergi ke Mekah ni dikira dia dengan Allah. Nak balik ke hotel pun rasa oi rasa rugi duduk naik tikah ni. Balik tu nak tidur nak makan ni. Kadang-kadang orang pergi umrah yang pergi ni maknanya makan sendiri. Hak tu lagi seronok, tak terikat. Ha. Tak terikat dengan pihak lain bila kena ada jadual-jadual yang tertentu. Ha, masa sekian kena makan pagi, masa sekian tengah hari, waktu malam. Lambat sikit tak boleh habis. Orang bersihkan makanan. Ini dia makan sendiri. Tu pula lah nak duduk masjid lama mana Nak ikhtikah dan sebagainya Rasa seronok Seronok tu nikmat Seronok nikmat Rasa-rasa kalau boleh duduk Mekah ni Seumur hidup tak payah visa Tak payah visa, tak payah permit Ramai duduk Mekah Tak balik pun ada Ramai sahabat-sahabat kita yang duduk Mekah Tapi tak balik-balik Ada daripada sahabat kita daripada petani Thailand Dah duduk tiga, masa saya pergi dulu 30 tahun dah ha, Sekarang ni dah masuk apa? Dah lima, 50 tahun Duduk di Mekah tak balik Dah Bahasa Arab tu jadi macam bahasa dia. Anak-anak dia kecil-kecil fasih cakap Arab. Sebab apa tak nak lari, tak balik kepada negeri masing-masing. Tanah air kita. Orang kata hujam mas negeri orang, hujan batu negeri sendiri. Tapi Mekah lain. Orang tak nak balik. Seronok di Mekah ni buat ibadat. Ibadat tu satu nikmat. Jangan satu membebankan. Ha? Ibadat bukan satu membebankan. Kalau Allah Ta'ala tak jadikan ibadat macam mana, kita nak mengadu kepada Allah. Bagaimana kita nak merayu kepada Allah? Namun demikian ibadat tetap hendak dikerjakan dengan semampu yang dapat. Ha, dan Allah akan membeban Allah Taala tidak membebankan manusia dengan sesuatu di luar kemampuan mereka. Allah berfirman, "Fattaqullaha mastata'tum." Bertakwalah kepada Allah sedaya upaya kamu. Apa yang mampu dilakukan oleh seorang maka hendaklah diusahakannya. Dia dituntut untuk terus beribadat dan beramal dengan istiqamah di samping berdoa agar diberikan ketetapan dan penerimaan amalan. Nah, jadi ibadat itu kita mampu, cuma kita buat tak mampu. Yang keduanya kena istiqamah, dia tak boleh sekejap berhenti. Istiqamah ni ya satu perkara yang sangat berat. Yang disebut oleh ulama al-istiqamatu khairun min alfil karamah. Istiqamah itu lebih baik daripada seribu karamah. Maksud hendaklah seorang itu beribadat kepadanya dengan perintahnya ialah tidak boleh diber, beribadat melainkan kepada Allah dan tidak boleh beribadat melainkan dengan mengikut cara yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Dalilnya ialah kul inni umirtu an a'budallaha mukhrisallahu din. Katakanlah, katakanlah lagi wahai Muhammad, sesungguhnya aku diperintahkan supaya menyembah Allah dengan ikhlas segala ibadat kepadanya. Jadi buat ibadat sebagaimana yang ditunjukkan oleh Rasulullah. Dan firman amlahum syuraka' usyara'um lahum min ad-din ma lam ya'zam bihillah. Walaula kalimatul fadli laqudya bainahum wa inaz zalimin lahum adzabun alim. Patutkah mereka mempunyai sekutu-sekutu yang menentukan mana-mana bahagian daripada agama mereka? Ah uh, Yahudi dan Nasrani boleh buat cipta ibadat. Apa yang disebut oleh uh, orang Yahudi ulama Yahudi pemimpin mereka dipatuhi. Dalam Islam tu sebab tu dilarang ibadat ketaatan mutlak Allah dan Rasul sebarang undang-undang yang tidak diizinkan oleh Allah dan kalaulah tidak kerana kalimah ketetapan yang menjadi pemutus daripada Allah untuk menangguhkan hukuman hingga ke suatu masa yang tertentu tentulah dijatuhkan azab dengan serta-merta kepada mereka yang berbuat demikian Allah Ta'ala tangguh kerana rahmat Allah Ta'ala membuat dosa, buat salah ni ditangguhkan azab beri peluang kesempatan untuk mereka bertaubat. Dan sesungguhnya orang-orang yang zalim itu akan memperolehi azab siksa yang tidak terperi sakitnya. Surah Syura ayat 21. Wallahu a'lam. Aku alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.